pancutannya kencang dan rapid, laju, dan banyak pula tu. Yang tu selalunya berbuih tu kalau you besok-besok nanti ataupun bila kali seterusnya you kencing balik pada normal dah, tak ada buih lagi dah, itu you lupakan saja. Faham? Ada sekali-sekala berlaku, orang pernah cerita kat saya, dia lupa nak cek, rupanya isteri dia baru cuci toilet tadi, jadi bekas sabun pencuci tu masih ada lagi di tepi-tepi toilet bowl tu kan. Jadi bila dia kencing, faham tak, apa tu, sabun tu masih ada kat situ. So sabun tu bila kena dengan air kencing, memanglah dia berbuih kan. Jadi kalau you pergi tempat yang neutral pula, atau besok lusa bila air tu dah dibersihkan, tak ada lagi bekas-bekas sabun, you tengok masih berbuih tak. Kalau berbuih, tu lain cerita, faham tu. Okay, kalau tak berbuih berarti disebabkan oleh sabun. Cuma yang lagi sebelah yang saya nak cerita ni, agak mustahak you pay attention ya, sebab kalau dia berlaku lebih pada sekali dua, faham tu, maksudnya sampai seminggu dua masih lagi berbuih, saya rasa walaupun kadang-kadang lebih pada 3 hari pun patutnya you dah ambil perhatian betul-betul. Okay, saya ulang, kalau lebih pada 3 hari, walaupun doktor tak kata berapa hari, tetapi tak apa tu, mustahil kalau ada masalah. Kalau you lebih daripada 2-3 hari masih lagi berbuih. So nombor seterusnya ialah dehidrasi. Ada orang yang bila dia tak minum air banyak ataupun air kencingnya agak gelap sedikit, maksudnya macam teh yang gelap tu, berarti dia bukan masalah ada darah apa-apa dalam tu, cuma dia tak suka minum air ataupun dehydrated. Jadi masalah dehidrasi ni juga boleh menyebabkan buih timbul bila you kencing nanti. Ataupun orang yang pregnant, selalu disebabkan masalah hormon, you know, dia bertukar, dia punya mungkin pH dan sebagainya tu, dia pun boleh menyebabkan apa tu, air kencing tu juga boleh berbuih. Ataupun dia baru lepas exercise, bila dah exercise banyak-banyak, kadang-kadang body kita, air kencing kita pun jadi pekat. Okay, sebab boleh sampai apa orang panggil dehydration tu, boleh menyebabkan jadi berbuih. You kena tahu lebih kurang buah pinggang ni tujuannya apa, betul tak? Nombor satu, dia menapis. Okay, sebab setiap hari hampir dekat 180 liter melalui buah pinggang. Apa tu, darah dengan pembawakan daripada yang diperlukan dalam badan kita tu, penapis ni, buah pinggang ni, glomerulus tu, dia menahan, tak keluar, tak lepas. Contoh protein, apa tu, bahan-bahan yang molekul yang besar-besar yang tak boleh lepas, dia takkan lepas kat luar. Bahan kumuhan yang tak elok, okay, yang tak disukai ataupun yang harus dikeluarkan, dia keluarkan. Ini buah pinggang punya apa tu, fungsi dia. Nombor dua, dia control blood pressure. Sebab dalam di buah pinggang ni ada keluar satu hormon namanya renin. Renin ni yang akan menyebabkan buah pinggang tu boleh jadi controller kepada you punya blood pressure. Sebab tu kalau buah pinggang rosak, kadang-kadang blood pressure kita pun jadi huru-hara juga. Seterusnya, dia buat vitamin D yang bila you ambil sama ada daripada matahari tu kan. Alright, nak diproseskan, itu memerlukan ujung-ujungnya buah pinggang yang convert jadi vitamin D yang boleh dipakai untuk badan kita. Vitamin D mustahakkan. Lepas tu dia juga akan control anemia. Nah, buah pinggang ni kalau rosak, kita akan jadi anemic, maksudnya tak cukup hemoglobin, sebab dia ada satu lagi namanya erythropoietin, lagi satu lagi hormon yang dikeluarkan oleh apa tu, buah pinggang, kidney. Dan ada dua lagi, dia mengkontrol you punya pH, sama ada nak acidic ataupun nak alkaline. Jangan main . Sebab tu orang check juga pH untuk buah pinggang, apa tu, untuk air kencing. Dan ujung-ujung sekali untuk balancekan, sel kita tu kan perlukan sodium kat luar, potassium kat dalam sel, dan potassium tu kena 4 kali ganda lebih tinggi daripada sodium. Semua ni dikawal dan ditolong dengan buah pinggang. Jadi buah pinggang yang dua tu memang orang kata apa, precious lah, amat berharga. Semua organ kita berharga dan ada dia punya manfaat yang terbaik. Jadi buah pinggang terutama sekali lah. Seterusnya, saya nak bagi penyebab tu, tadi saya dah habis dua yang ringan, tapi saya nak masuk yang belah berat sikit, iaitulah yang you tak sangkakan, yang
apa tu, kita punya kencing boleh berbuih disebabkan kalau you stress. Bukan buah pinggang, kencing kita boleh berbuih. Rupanya ada kaitan dengan lagi sekali hormon namanya cortisol. Yang ni dia keluar apa tu atas pada apa tu buah pinggang semua tu kan, ada adrenal gland semua tu kan. Jadi adrenal gland tu memainkan peranan untuk kalau you stress, you keluar banyak adrenaline dan sebagainya, ataupun anxiety, resah, gelisah, kadang-kadang kencing boleh berbuih. So kalau itu pun you tak payahlah panik macam buah pinggang tu dah rosak, tetapi you kena betulkan you punya stress dengan kemurungan, dengan keresahan. Sebab tu bila kita berdoa lepas sembahyang tu kan, ada satu line kan, ya Allah bagilah aku, hilangkan apa tu, lindungkanlah daripada masalah apa, resah dan gelisah. Betul? Jaga baik-baik. Sebab kat sini kadang-kadang ada satu lagi masalah orang lelaki terutama sekali, nombor 4 ya. Dia bila keluar, bila dia intim dengan isteri, kalau bermasalah apa tu air mani tu, dia tak boleh keluar ke depan. Dia retrograde, dia ghostan. Orang pergi ke depan, faham tak? Bila intim dengan bersama dengan isteri, dia punya ke belakang. Dia bila air mani tu masuk ke dalam apa tu pundi kencing, bila dia keluar balik, ayam tu boleh berbuih. Orang panggil dry, air mani yang dry, tidak cukup dia punya fluid dan sebagainya, dia boleh ghostan ke belakang. Ini magic Tuhan bagi dugaan lah. Kalau masalah macam ni susah, you nak dapat anak pun susah. Okay, infertile, tidak subur, dipanggil retrograde ejaculation, dia ghostan. Okey, baik, nombor 5. Okey, yang ni dah kita masuk seriusnya. Kita kalau you ada protein pula dalam air kencing you, dia juga boleh berbuih. Bahkan yang ni lah penyebab utama, yang kalau terlebih protein kan, protein saya kata tadi adalah molekul besar, tak seharusnya lepas ke dalam air kencing you, tetapi disebabkan dah rosak buah pinggang ni, kalau stage 3, 4, 5 dah mula. Sebab tu orang yang stage 4 and 5 kencingnya selalu apa tu berbuih, dan sebab utama ialah protein terlalu tinggi ataupun dah lepas ke dalam air kencing tu. Okay, protein kalau terlalu banyak, dia macam konsepnya macam sabun juga. Di dalam air dia boleh apa tu bagi surface tension, air tu bagi pecah, maka dia boleh berbuih. Jangan-jangan kalau you makan daging banyak sangat pun boleh juga, tapi tak seteruk kalau buah pinggang dah rosak, sebab dia bocor, jadi protein tu boleh keluar. Tetapi kalau you makan banyak protein sampai berlebihan sangat pun, kadang-kadang boleh terlepas juga. Terutama sekali kalau you ambil protein-protein yang daripada apa tu orang panggil yang dah proses. Tahu tak, macam orang angkat berat kan, dia ambil protein isolate daripada soya, apa tu, kacang soya semua tu kan, dia buat protein untuk bagi naik muscle dan sebagainya tu. Jadi kalau over sangat makan benda-benda yang terlalu berat dia punya protein bergram-gram you makan, dia kadang-kadang boleh terlepas juga. Okey, tapi yang paling penting, kalau kidney dah rosak ataupun bukan kidney saja, kalau liver pun rosak, hati pun boleh menyebabkan buah pinggang tu terlepas nanti proteinnya, maka protein tu jadi plus-plus nanti. Bila dah plus-plus, dua kali plus kalau you tengok tu, dia tak heranlah kenapa air kencing you berbuih. Okay, jadi foam, jadi bubble kat situ. Okay, pada masa ni juga you kena check sama ada kadang-kadang orang yang demam pun ni, lepas COVID punya injection vaksin semua tu, kadang-kadang orang demam kan teruk-teruk tu, kalau you tengok air kencing dia pun boleh berbuih juga. Orang demam ataupun saya kata tadi apa tu, kalau you ambil suplemen-suplemen yang tinggi dengan protein, berhati-hati. Satu lagi, kalau ada blood pressure masa you pregnant, ramai orang yang ada eclampsia, pre-eclampsia tu nama ni lah sejenis condition. Bila you pregnant, blood pressure you tinggi. Macam setengah orang pregnant, dia dapat diabetes kan, betul tak? You kena check kalau ada masalah ni, you pun boleh dapat proteinuria. Proteinuria tu maksudnya protein ada dalam urine. Ni pun kencing boleh berbuih juga. Bahaya tak bahaya, mengikut keadaan blood pressure you lah kan? Sebab tu yang seterusnya, orang perempuan juga lebih sikit pada orang lelaki, sebab
Kalau senang kena UTI, urinary tract infection. So masa you kena urinary tract infection tu, sementara ubat antibiotik tu nak berjalan, berfungsi, maka kadang-kadang kencing you tu banyak buih. Jangan risaulah, bila dah hilang you punya infection tu, keradangan you dah settle, you selalunya air kencing tu clear. Dan kadang-kadang masa ni memang ada macam burning sensation sikit lah, you rasa macam macam pedih sikit kan, masa maklumlah urinary tract infection. Itu pun saya tak berapa minta you risau sangat sebab masih lagi boleh kontrol. Yang kita selalu risau ialah jangan sampai buah pinggang tu rosak dan dia punya simptom ataupun dia punya komplain ialah cuma berbuih apa tu air kencing. Tak ramai orang biarkan kes berbuih air kencing ni kadang-kadang dah berbulan bertahun pun sebab dia tak tahu dan dia ingatkan normal. Rupa-rupanya tak. Okay, contoh kalau you diabetic memang very common, selalu sangat air kencing you apa berbuih sebab selalunya ada kerosakan buah pinggang. You tahu kan diabetes adalah penyebab utama kenapa buah pinggang rosak sampai kena dialisis. Disebabkan tu sebelum kena dialisis, you sedar tak sedar air kencing you dah berbuih je. Okay, so kena check betul-betul sebab protein dah tinggi. Dan seterusnya, kalau you ada masalah jantung, ni ada kaitan dengan pam darah juga kan. Jantung adalah mesin utama dia. Kalau dia pam dah rosak tu, kadang-kadang perjalanan lawas tak lawas darah melalui proses filtration kat kidney tu pun jadi apa tu terganggu. Maka kadang-kadang blood pressure pun naik. Jadi kadang-kadang you pernah kena, especially orang yang kena stroke pun dapat kerosakan. Perjalanan darah pun diganggu, maka kadang-kadang protein boleh keluar juga. Okay, dan berbuihnya kita punya air kencing. Ada orang yang kena hepatitis, kalaupun you kena masalah radangan lain, padahal you cuma kena bahagian luar daripada buah pinggang you pun, tetapi orang kata apa, infection katakan you dapat inilah cerita-cerita seperti boil atau bisul ataupun masalah inilah infection of you punya gland, okay, gelenjar-gelenjar lain dan sebagainya. Asalkan you ada radangan aja merah kat sana kat sini, kalau kena penyakit-penyakit yang autoimmune pun boleh menjadi masalah. Air kencingnya cuba tengok, kadang-kadang boleh berbuih juga. Okay, so jangan sampai kalau SLE tu boleh ganggu bawah pinggang pun. Systemic lupus erythematosus, SL lupus lah kan, penyakit psoriasis. Okay, jadi kidney stones, apa tu, batu karang, ini pun boleh menyebabkan kita punya kencing berbuih. Jadi berbuihnya kencing tu nampak je buih, tapi kita kena check balik dengan doktor. You kena pergi buat urine test, you kena pergi buat ultrasound supaya doktor tu boleh dengar cerita you betul-betul. Kadang-kadang tu kalau you rajin sangat macam saya dulu, yalah, doktor-doktor juga, tapi kalau dah sakit suka makan ubat painkiller atau tak, memang dah tahu dah tu, tapi ingatkan boleh tahan, tengok-tengok dah stage 2 buah pinggang. Kalau masuk stage 3, makan lagi apa tu painkiller, siap. Jangan sampai kencing berbuih. Kalau lebih pada stage 2, stage 3, selalunya kencing tu dah nak mula berbuih dah, faham tak? Sebab apa, stage 3 tu orang kata tengah-tengah dah, nak masuk stage 4 dah mula nak serius. Mesti dah ada kebocoran di dalam glomerulus ataupun apa tu buah pinggang kita tu. Okay, dan kalau you pernah dengar dalam lab test ada perkataan albumin, kalau dia kata plus-plus ataupun dia kata kreatinin, kalau dia kata apa tu GFR, pernah dengar tak, bawah pada 50, dah mula risau lah tu. Berarti 50% saja you punya kidney tengah berfungsi. Walaupun you tak komplain, you boleh berjalan, boleh jogging lagi pun, tapi dari segi buah pinggang punya apa kelang dia cuma buka 50% je. Walaupun 50% boleh hidup seperti sedia kala, kan kita sebelah buah pinggang je dah boleh hidup, betul tak? Tapi tak naklah sampai terlalu banyak plus-plus dalam urine kita sehinggakan berbuih. Kalau you dengar satu lagi orang pernah kena, kadang-kadang dari kecil dah ada dah, dia budak-budak lagi dia kena nephrotic syndrome. Dia selalunya kena ambil steroid. Sebab apa? Masa dia buat perjumpaan dengan doktor tu, muka dia dah habis bengkak, mata dia, kaki dia bengkak, water retention, badan dia penuh dengan air, sesak nafas. Sebab apa? Dah ada air tu tak boleh lepas, sebab buah pinggang tu dah mula rosak. Selalunya dia kena buat biopsi. Nephrotic ni lama lah,
bertahun-tahun nak kena ambil apa tu steroid dia, kan? Kesian. Saya faham sangatlah kes nefrotik ni, kan. Dan kita tutup cerita dengan masalah blood cancer. Kalau you ada blood cancer, lain pada anemia, masalah buah pinggang semua tu tak boleh keluarkan balik hemoglobin you, blood cancer antara penyebab ujung-ujung yang paling serius yang boleh menyebabkan apa tu kidney mengeluarkan apa tu urine ataupun air kencing yang sampai berbuih. Lain pada tu, saya kira you kena jumpa doktor, lebih baik jumpa nephrologist. Ni ahli pakar apa tu bidang kidney punya problem lah, kan. Okey, semuanya dia boleh tolong you secepat mungkin pastikan sama ada ni serius buah pinggang rosak atau belum. Itu saja yang pertama dalam otak you. Okey, nak fikirkan supaya jangan terlambat, sebab kalau masih stage 2, stage 3 tu alhamdulillah ada chance kita betulkan keadaan. Faham tu? Dan pastikan you juga tidak ada gout, you know, tidak ada masalah kalau dah turun sampai you punya apa tu appetite, apa selera makan pun dah tak ada. Ni selain daripada kencing berbuih, you tambah pula dengan tak ada selera makanan, sayuran semua siap, tapi you tak ada selera, dah pula tu nak ikut saya suruh nanti ialah D&D diet. Kalau you ada masalah ni semua, sebelum nak buat apa tu intervention, nak bagi, nak buat scope ke apa-apa ke, sabar dulu. Okay, you buat kita punya D&D diet, sebab D&D diet insyaAllah kalau untuk tujuan ni boleh menyelamatkan keadaan. Sebab dia tidak banyak apa tu protein makan dia, betul tak? Selain daripada sayur-sayuran je, tak ada heavy daripada red meat, tak ada, kan. Daripada susu tak ada, gula langsung lah. Bila you dah tak ambil gula semua tu, insyaAllah berat badan you akan turun. Maka lagi sekali, obesity memainkan peranan juga. You diajak untuk banyakkan serat. Sebab apa? Kita nak jaga balik bakteria supaya dia boleh jaga immunity semua, sementara nak betulkan you punya buah pinggang. Kita tak nak buah pinggang pun rosak, lepas tu you punya masalah lain lagi timbul, dan bakteria pula mengamuk kat usus tu. Sebab you kena ambil contoh fiber up, bagus untuk lawaskan kencing, at the same time mengkontrolkan masalah bukan leaky gut ni, leaky kidney. Kidney pun boleh bocor pula. Lepas tu memang you kena ambil apa tu omega 3 dalam bentuk sama ada, kan, virgin coconut oil ataupun apa tu, zaman sekarang orang boleh ambil red palm oil pun boleh. Kalau kita ambil inilah apa RX saja inci lah yang terbaik, ambil yang sachet punya. Jangan ambil yang gel, sebab gel tu agak tak berapa cukup. Ambil yang apa sachet punya, sebab kita antara yang terbanyak, kita bagi sampai 5 mil sekali ambil pagi, sekali ambil malam. Very good. Omega 3 is very good untuk nak mengekalkan supaya tidak sampai jadi inflamasi dalam buah pinggang kita juga. Selalu saya mulai sekarang nak tegaskan you kena ambil air ekstra, sebab air ekstra adalah mineral dan trace mineral yang lebih daripada 780 jenis tu, supaya dia membalancekan balik. Sebab semua ni perlukan apa tu supply nutrient-nutrient yang mencukupi. Sebab kita tak tahu yang mana you cukup, yang mana tak cukup, jadi kita ambil insurance. Okay, namanya air ekstra. Lepas tu celery buat sendiri, minum sekurangnya sehari sekali 400 ml ataupun paling kurang 300 ml. Kalau saya tu ambil dua kali, pagi sekali 400 ml, petang 300 ml, lebih kurang 700 ml saya ambil sehari. Sebab maklum sajalah, you tahu kes saya, kan, takut juga, kan, cancer lah, gout lah, buah pinggang lah. Jadi semua tu kita kena betul-betul lawan habis-habisan. Saya juga ambil Bali, tahu Bali kan, saya pernah cerita dulu. Lepas tu saya sekali-sekala kalau jumpa akar semalu, saya buat masak periuk. Tahu kan, akar semalu tu saya suruh basuh elok-elok, ambil 3 rumpun akar semalu tu, lepas tu you buat masak periuk akarnya, okey, yang sebersih mungkin. Okey, lepas tu saya tahu yang daun salam, pernah dengar. Saya juga main dengan daun salam. Lepas tu saya suka kepada apa tu daun moringa. Kalau saya ada waktu saya buat blended. Tapi yang very famous you dah tahu lebih awal pada I, timun, apa dia, apple dengan lobak putih. Tapi baunya punya hancing, ya Allah, kalau you boleh minum ni selalu, very good. Saya buat juga tapi saya kena tutup hidung sebab tak tahan lobak putih tu. Tapi untuk nak baik kita buat juga lah, kan.
Lain pada tu, kalau you suka vitamin C, berlaku limau, orange ataupun saya suka pada jambu batu. Okay, yang tu bagus. Dan kita tutup cerita dengan kalau ada apple, apple cider vinegar pun bagus untuk lawaskan, cucikan kalau ada batu atau apa-apa. Maksud saya batu karang lah kan. Lepas tu dengan kalau you suka pergi overseas ke ataupun pergi kat supermarket, ambil yang orang panggil cranberry. Asalkan berry-berry ni memang bagus untuk masalah apa tu pundi kencing dan juga buah pinggang. Saya minta you jangan lupa kemaskinikan you punya kehidupan tu supaya tidur cukup, apa tu stres berkurangan, exercise ringan-ringan. Okay, don't worry, asalkan bergerak cukup, badan kita akan rasa cukup segar. D&D diet, dan D&D diet kan ada dia punya minuman, garamnya, buahnya, sayurnya kan, dan puasa malam, dan kita juga puasa Isnin, macam besok puasa Khamis. Jadikan tu sebagai gaya hidup lah, tak ada masalah. Sebenarnya dia boleh reverse kalau you jaga betul takat kencing berbuih ni. Okay, cuma jangan sampai stage 4, stage 5 saja. Saya doakan anda semua sihat walafiat, dan semoga anda dalam keadaan masih lagi berjaga-jaga. Jangan terlalu melatah nak pergi semua tempat. Tak apa, kita lebih berhati-hati lagi baik daripada kita anggapkan semua dah normal kan. Right, kalau saya panjang umur, kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dr. Nurdin Darus. Dulu pernah bekerja di Majlis Sukan Negara, Jabatan Sekretari di Universiti Hospital. Dan lepas tu saya buat corporate program, tapi Tuhan bagi rezeki kat saya untuk kena kanser pada 2001. Bukanlah seronok, tetapi pengalaman. Kali kedua saya kena relapse pada 2012. Di pengalaman tu saya nak share dengan anda, kalau anda bermasalah berpenyakit ataupun sama ada dari segi fizikal ke mental, tak jadi hal, asalkan you nak merubah hidup you. Dan bagi mereka yang belum sakit pun paling mustahak untuk mempertahankan, menghindar daripada kena sakit. Tapi insyaAllah dalam program yang dinamakan D&D Well for Life 90 Day Challenge, maksudnya 90 hari punya cabaran ni untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesihatan hidup anda. Mau tak? Okey, apa yang dia akan dapat dalam program tu, nanti kita akan ajar teknik-teknik macam mana nak menyelesaikan masalah penyakit dulu secara alami. Kita fokus kepada penyakit yang serius dulu. Kanser lah, diabetes, high blood pressure, you know, kolesterol, jantung, untuk autoimmune terutama sekali, arthritis, gout, masalah hormon dan sebagainya. Yang penting ialah kalau anda bermasalah emosi pun boleh kita tolong bantu. Yang penting sekali ialah teknik tu. Kita kena bagi kat you dalam masa 90 hari ni, seminggu demi seminggu, saya semacam coach you, iaitu teknik macam 7 day living, teknik 7 prinsip macam mana orang boleh sihat walafiat sepanjang hayat. Kita kena belajar orang Okinawa daripada Jepun apa yang dimaksudkan dengan ikigai. Saya akan ajar juga macam mana nak cari hala tujuan hidup. Ramai orang stres sangat sekarang ni, dan kita sediakan doktor-doktor juga untuk bersama bantu you supaya kita semua boleh sama membantu menjadi sihat walafiat, merubah daripada sekarang kepada benda-benda ataupun ilmu yang baru untuk menyihatkan body secara mental dan fizikal. Okey,